everyone, now I dekat Devo Hair Connection. I baru lepas buat 2 treatment, iaitu Nano scalp treatment dan juga ultrasonic hair treatment. Okay, Nano scalp treatment ni untuk hair scalp I yang lebih oily, dan juga ultrasonic hair treatment ialah rambut I terlalu kering sangat before this. Now I baru lepas buat, cantik dah, okay dah. Scalp I dah okay, and then juga hair, my hair pun dah okay, lembut, soft and cantik.